Inilah dia. Ah, ha, kalau kata tengok tahu in driver. Kick on. Masuk on. Ah, cerita sikit kan. Cerita sikit macam mana fungsi apps in driver berbanding dengan Grab ni. Dia paparan dia memang macam ni lah kan. Ah, paparan dia memang macam ni. Job dia sentiasa masuk. Macam apa, macam Grab dulu-dululah. Yeah, job masuk kan. Ah, yang ni nanti ah, dia masuk lagi. Mana yeah, kita try pilih kan? Kita pilih lah kita ni. Ah, kita ambil ni kan. Ah, dia punya harga dia. Ah, kita boleh fight lah dia punya harga tu. Okay. Ah, standard harga RM6. Lepas tu dia punya harga yang untuk yang demand ni kan RM7, RM8, RM9. Kita letak RM9. Kita ambil RM9. Tengok. Ini harga tawar-menawar ni guys. Harga ada orang lagi tawar-menawar. Ah, ini kan tak ramai. Selalu dia dalam 10 orang, 8 orang. 10 orang ah. Sat, dalam satu masa satu job tu. Ah, mana tak dapat lah. You has been reject. Ini macam ni RM7, 6 km. Right. So kita ambil lah RM11. Kita fight harga ni. Wah, ada orang full lagi. Ada 11. 2 orang. Boleh nampak kat situ. Lagi. Tambah lagi. Dia ada masa dia lah, berapa second masa. Oh, your offer has been reject. Oh, yo. Macam tu lah. So job memang ada, tapi belum tentu dapat kat kita. Belum dapat kita. Walaupun kalau contoh kita letak harga yang rendah. Contoh mana buat harga yang rendah. Atau accept harga yang rendah. Tak masuk lagi ya. Tunggu kita masuk. Tunggu job masuk. So dari segi layout dia berbeza sedikit lah berbanding dengan apps Grab. So ini apps in driver guys. In driver kita review sikit in driver punya apps on real time. Kita tengok. Tengah online, tengah tunggu job. Job tawar menawar guys. Okay, kita ambil RM10 eh. Job RM10. Yang Indah Prominent jauh ni. Ini yang customer request lah. Wah, dapat. Tengok masa dia 17 minit 51. Oh, 17 minit guys. Dekat 18 minit tadi. Gila Indah Prominent. So macam mana ni, nak pergi ke? Berbalik ke? Harga RM10 nak pergi pick up 5 km dengan jarak hampir 18 minit eh. Tadi lepas 18 minit. Oh my god. So kalau macam ni macam mana kan? Jauh sangat, berbaloi ke tak berbaloi kan? Ini tak berbaloi lah. Tak berbaloi, so apa boleh buat? Kita nak hantar lagi. Lepas tu kita nak mungkin kita nak pergi. Dah kos. Lepas tu hantar lagi kos. Dia sempat dekat je. Kalau tengok ni Indah Prominent ke Asia Pacific ni. Dia dekat je. Tapi sekarang lokasi kita berada di Taman Medan. Jarak nak ke sana ambil 17 minit kan. Sekarang ni tinggal 17 minit. Jadi kalau nak pergi tak berbaloi lah. Sekarang ni nak buat testing saja. So kalau tak nak macam mana? Yang kita cancel lah. Sini atas. Okay, right. Yes, cancel. Lepas tu? Lepas tu apa? Letak. Why do you want to cancel? Nak taruh false order. Atau macam mana? False order. Okay. Ha, macam tu je. Dia tak ada rating, cancellation rate tak ada kan? Tak ada. Sebab kita, dia punya ni pun tak ada macam top up macam Grab lah. Dia tak ada top up, dia tak ada potongan. Habis macam sekarang ni memang masih lagi zero commission lah. Zero commission. So nanti kalau dia buat ada commission, dia buat macam mana? Saya tak pastilah macam mana dia. Okay, payment semua dekat in driver, cash saja ke ataupun ada card? Cash saja. So kalau kata let's say customer tak bayar macam mana? Itu kita susah lah. Tanggung sendiri. Akan semua lari ke apa semua kan. Kita tanggung sendiri lah. Itu dia. Itu yang membezakan apps lain dengan Grab driver. Apps Grab, kalau kita dah sampai, passenger tak no show, dapat penalty charge RM3 pada driver sebab dah tunggu lebih 5 minit. Okay. Tapi kalau let's say passenger dah naik, kita dah drop off, dia tak bayar ataupun dia lari. Dia lari memang tak dapat apa guys. Pisang Pak Abu. So bila nak dibandingkan dengan Grab, at least kita boleh dapat pampasan lagi lah dengan trip yang gagal dibayar oleh passenger.
So itu kelebihan antara Grab dengan apps lain lah. Kita tak cakap InDriver saja, apps lain kebanyakan tak ada guys benda tu features untuk compensation punya fee. Okay, so memang kalau dah hantar tu memang konfor rugi lah, kita tak dapat duit kan. So apa lagi yang boleh diceritakan kawan tentang apps InDriver ni? InDriver ni macam mana ya? Kalau okay, let's see lah sebelum ni drive InDriver, berapa job sehari boleh dapat? Kalau nak dapat 10 job tu payah lah. 10 job belum tentu. Walaupun dah fight. Tak tentu lagi. Tak tentu lagi ya? Tak tentu dapat ya. Satu hari 10 job. Itu berapa jam run tu? Kalau anggaran lah on. Anggaran dalam susah cakap. Tak, contohnya kalau dengan 10 job tu berapa jam kau try run? Satu hari ya. Satu hari? Satu hari. 10 job tu berapa boleh dapat? Job tu berapa duit condition? 90 tak sampai 100 ringgit. Tak sampai 100 ringgit. Tak sampai 100 ringgit satu hari ya. Contoh contoh dia. Ni dia masuk sendiri. Apa dia masuk sendiri ya? Dekat road kawasan kita lah. Kawasan terdekat dengan kita. Terdekat. Macam tu ah. Ni dia guys. Kau nak accept ke tak nak kan? Kalau tak ada dia akan keluar. Maknanya kalau dia yang ada colour ni, dia dekat road. Dekat dengan kita lah. Itu yang membezakan dia. Kalau ada dekat sekitar, dia tulis ni N Road. So berdekatan lah 900 meter je ni. Memang dekat. So, kalau nak ambil, boleh ambil. Dan kalau tak nak, luar sajalah. So dia tak ada cancellation rate, tak ada tak ada acceptance rate. So memang banyak disukai oleh pencari-pencari job. Job-job jerong ke apa kan, dia orang suka app macam ni kan. Tak ada effect cancellation rate. Kalau macam Grab memang ada cancellation rate, ada acceptance rate, ada star rating. So benda tu bagi setengah orang dia membebankan lah. Okay. So dan dia apps InDriver ni really dia tak ada tak ada apa orang kata auto accept, dia tak ada auto accept. Manual accept guys. Tu yang lebih dia lah. So nak ambil tak nak sudah tengok saja. Nak fight tak nak kau tengok je lah. Macam tu lah lebih kurang kan. So itu nak dibandingkan dengan apps Grab. Grab dulu pun sama juga, manual manual accept. Tapi sejak bila 2 tahun 3 tahun lepas dia dah implement auto accept. So job akan masuk secara automatically guys. So bila job automatically, kau nak tak nak kau kena ambil. Kau suka ke tak suka kau kena ambil. And tak nak kau tutup apps, tak nak kau MD, tak nak kau buat avoid location ke kan, kawasan tu kan. So itu perbezaan lah, atau senang kata pro and con antara apps InDriver. InDriver ni apps tawar menawar guys. Dalam tengah sibuk kau nak memandu, kau tak nak tawar menawar, terpulang pada korang lah. So kalau kata tengah drive buat tawar menawar ke atau macam mana kan? Itu nak tawar menawar pun senang memandu pun payah juga. Payah juga kan? Mana kita ada risiko istilah. Risiko lah. Tengah-tengah drive risiko. Ada pula jom masuk, nak tawar dulu, nak menawar belum tentu jom dapat lagi. Itu yang yang renyah dia bila bila ada apps tawar menawar ni. So job tak dapat pula kan. Dah dapat lepas tu terlepas simpang pula. Aduh memang letih nak layan. Lepas simpang tak ada tol tak apa, lepas simpang masuk tol. Aduh pisang babu. Contohnya nak kata apalah. So itu sedikit sebanyak tentang apps InDriver. InDriver guys. Okay. So itu saja. So perkongsian ni daripada kita punya sahabat ni. Memang driver InDriver eh. InDriver eh. So ini memang driver InDriver, merangkap driver Grab juga. So apa yang dikongsikan tadi based on apps, real time apps guys, InDriver, apps tawar menawar. Okay, kalau tak silap pakar, company ni daripada Jerman tak silap. Dari Jerman ke mana? Okay, kalau kata kau nak tahu, InDriver apps ni private company, red sharing company, founder Arsen Tomsky. Okay, headquarters dekat Mountains View, California, United States. Daripada number of employee ada 1,500. So ni InDriver daripada US lah kali. Katanya lah, kalau tengok sini kan dia punya, dia tengok history je. Siberia,
bla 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 apa benda ni. Launching in the company expanded regionally, launching in Yuzhno Sakhalinsk. Dekat mana ni? Kazakhstan. Ada banyak tempat lah, tapi kalau ikutkan nama founder dia ni lah tadi guys, Arsen Tomsky. Okay, so headquarters dia dekat United States. Itulah sedikit sebanyak guys tentang InDriver ni. Okay, so dia start masuk Malaysia ni baru je. Rasanya dalam awal tahun ni, Wan. Awal tahun. Rasanya dia masuk ke Malaysia awal tahun ni. Hujung tahun, awal tahun macam tu lah. So, itu InDriver apps, guys. Okay, kalau kata mana yang nak tahu InDriver, itulah dia. Korang boleh search and google sendiri. Dan apa yang kita reviewkan tadi ialah real time bersama dengan driver InDriver sendiri dalam kereta Arus beliau yang baru ni. So dia buat jadikan sebagai kereta e-hailing guys. Okay guys, itu saja perkongsian daripada Pak Karim dalam Abang Grab Channel. Okay, jangan lupa subscribe channel Pak Karim guys. Teruskan menonton di Abang Grab Channel guys. Okay, jangan lupa, jangan cancel guys. Jangan cancel, jangan cancel. Teruskan guys, teruskan support Abang Grab Channel guys. Thank you guys, bye bye.